Μα κάνεις ένα strike. Wow, wow, κιλά. Wow, big size. Εδώ, βίντεο, βίντεο, βίντεο. Βίντεο. Ο τελικός σας γύρω. Mana mana orangnya, mana orangnya, mana orangnya? Ada tuh. Makasih ya. Mundur lagi pak, mundur lagi pak. Mundur lagi pak. Bagi kurang gak sih, sudah apa-apa. Oke, boleh pak. Jangan terlalu... Sabar, ini tak bawa ya. Bang Suke. Bang buka ya. Ya, buka Pak. Buka. Oke. Video Pak. Cepat Pak. Tak mau Pak. Kira tu sepas. Kalau semua seratus. Kalau semua seratus. Tangan apa?